Baiklah, kita masukkan 4 butir kak. 1 2 3 4, kita berbanyak sikit. 5. So guys, sama tengok dia menggeledak. Kita akan balik kat sini. Okay guys, kita akan ni betul. Jom ni, jom ni man. So guys, alhamdulillah, kita punya eksperimen menjadi ya. Okay, assalamualaikum guys, welcome back to my channel Just Eden. J2 jantan ni tu amat, dia tu shampoo ni tu guys. So aku macam nak tergelak hari ni, tak tahu bersiapa. Okay, hari ni aku akan buat macam bomb lah, tapi dia lebih kepada meracun. Tapi kita pakai bahan-bahan untuk kita buat meriam. So kita ada kabat, tengok kabat dah. Kita pakai kabat cap pelita. Dan kita ada jenis-jenis botol dekat depan aku ni. Kita akan start pakai botol flavor macam-macam lah. Sebelum tu, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Let's go, check it out. Bahan yang kita perlukan adalah hammer. Ha, kalau dekat tempat aku, taruh ni kami panggil meretun lah. Ataupun bahasa buku orang panggil apa? Tukul kan, tukul. Dan kita ada kabel cap pelita, lepas tu kita ada botol. Botol daripada botol yang paling keras hingga botol yang paling lembut. Yang paling lembut, lalu botol yang mineral lah. Ha, yang keras kita ada ni, botol untuk flavor kita bancuh hayak tu, lion. 100 plus. Allahu Akbar, terbalik. 100 plus. Eskin soda, ada Fanta. Okay, yang ni kita tak pakai. Yang ni kita hanya pakai untuk bancuh saja hayak. Dan kita akan try bancuh pakai yang gas juga. So guys, apa yang aku kena buat lah ni, aku kena katok kabat tu berjadi haloi. Let's go. Dah suki kentut, peluk lah. Okay guys, aku tak tahu kena dalam logam ni kita boleh berdiri. So, aku akan berdiri dalam ni ya. Kabat lah, banyak kita tuang tu. Ui, kita dah ada lah yang halui-halui. Ni orang besar-besar ni boleh lah pakai. Nampak lah, halui-halui lah tuang ni. Okay, sempoi. Habang lepas dia punya kepala botol tu. Masuk dalam kepala ni. Kita tuang lagi. Kita tengok main, Mat. Ui, saya halui-halui banyak guys. Satu orang ni macam nak katak sikit lah. Okay, ni tak apa. Ni pun halui. Ni halui. Tak banyak sangat lah. Ni rasa boleh ni. Kita tengok. Lepas. Lepas ngam. Kita try dulu. Kepala si. Oh ni lah. Ini soy-soy lah. Soy-soy lah. Kata Cina kemarin. Oh, ini soy-soy lah. Ini body you tak payah buat apa. Ini soy-soy. Sembang lah. Oh, hantam lah. Ini hari. Satu kali. Okay, ngam. Baik, semua ngam ni. Aku budak ngam. Okay, ni tak ngam. Ni ngam. Ni tak ngam, guys. So, kita ada banyak yang ngam. Kita akan try. Satu persatu cintaku padamu. Seteguh batang tebu. Let's go. Katok kabat ni kita kena perlukan skill yang begitu mantap. Kalau kita silap katok, dia planting ke sini, kena batu kati senok. Kalau dia planting ke sana, kita punya kabat rogi. So kita kena katok tanpa dia berlari-lari ke mana-mana. Mari kita tengok. Okay, kita katok dia macam ni. Kalau aku silap punya gambar. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak dia lari. Allahu Akbar, masuklah mana pula. Mat, you know Mat? Oh ni ada guys, ada guys. Ada tu. Kabat ni berbuat daripada kalsium kan. Okay. So. Tu ya buat daripada kalsium. Tu ya, Mat? Tu ya. Batu kabat lah. Kalau keras kita tak payah ambil lah. Okay. Okay. Tak biar gerja. Sorry, sorry guys. Okay guys, kita dah dapat banyak lah. Apa tengok ni? Kita dah banyak kabat. So memang padu. Okay, aku rasa dah cukup lah banyak ni. Kita tak payah lah ada kata-kata. Sekali lagi kabat lebih memang ayam asam lah. Nanti aku akan buat satu meriam pakai tonton besar. Kita kena guna kabat lagi. So, jom kita cuba setting dulu. Kita suka ayam masuk dalam ni dulu. Sekali kita bubur kabat dan kita balik. Let's go, bebe. Mari kita tuang ayam tu. Aduh, cara-cara nak setting dah kita kena bancuh lah.
Dan ni mungkin weh lagi lagi. Azira sebenar. Kita ayak tu. Sai, kita nak pakai ayak Coca-Cola ayak merah ni ke nak pakai ayak putih? Request yang Mamat punya. Merah. Ayak merah guys. So kita nak pakai yang ni ya. Kita tuang dulu sekatan ya. Okey guys, dia tak pakai banyak sangat ah. Kita pakai ayam merah. Yang ni ayam gas eh. Dia suki request. Tapi tak tahu gas ada kedal lagi. Kita try goncang tengok. Dia tarik, dia goncang. Oh, masih ada gas ke? Apa dah? Lagi boleh boleh. Game teruk. Game teruk. Tapi tak apa. Kita try dulu baling. Let's go. Kita masuk dulu kabat. Kabat, kita masuk dulu kabat. Panjang-panjang sekejap. Okey. Kita masuk 4 butir. Okey, mari tengok. 1. Allahu Akbar. 2. 3. 4. So guys, dia dah menggeledak. Traveling. Melihat. Tengok. Guys, kita tunggu guys. Tak boleh ada duduk macam tu. Bah, dia tengah menggeledak. Pegang, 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 pegang. 1. 2. Sekejap, kita kena baling dulu, balik lagi. Nampak macam tak berapa kuat ayam merah aku. Tak tahu, sekejap kita try pakai ayam putih macam biasa. So, tak padu lah. Tak tahu lah, nampak macam dia. Mari ada mari, dia mari. Macam tu. Kita relax dulu. Masa macam bocok. Apa biar kita balik, kita balik. Kita pakai ayam putih lho. Let's go baby. Percubaan kita yang pertama gagal. Sebab kita pakai ayam berkarbonat. Kau rasa dia tak lin api lah. Kita try pakai ayam masak. Ayam pek lah. Okay. Oh, kali ni kita pakai botol yang betul-betul padu. Tudung dah tak tahu kuat dah. Kita masukkan 4 butir kot. 1. 2. 3. 4. Kita buat banyak sikit. 5. So guys, sama tengok dia menggeledak. Kita akan balik kat sini. Okay guys. Kita akan ni betul. Jom, jom, Iman. Jogi, jogi, jogi. So guys, kali ni bawa betul. Botol ni betul-betul padat. Kita takut dia meletup kuat. Agak dah suki jadi ke mana. Tak kuat sangat guys. Aduh. Oh, berhati. Sikit mata, sikit mata. Sikit mata. Angin pukul. Angin kencang membawaku. Sakit hidung eh. Gas dia. Oh, mana tahu kot dia punya apa? Uap kabat tu masuk dalam hidung. Hilang dah sedung kan. Kita tengok dulu. Dia meletup dekat ni. Tudung dia. Tu dia tak sempoi. Dia meletup kat tudung. Tu boleh buka main panik. Tak ada apa dah tu. Ha? Tak ada apa dah. Okey man. Yang ni yang tadi ya. Tak meletup. Ha? Bau. Okey. So kita akan bancuh lain. Ayak kalau merah jadi kalau ni. Memang taik lah. Mereka tengok guys. Kita tuang dulu. Dia punya colour. Banyak dia punya colour guys. Tadi kalau merah tiba-tiba jadi colour ni. So hampa pekat. Uish. Weh guys. Asal colour merah. Tapi bila kita buka bat dia jadi colour ni. So bermakna ayak ni dia berbuat daripada teh. So tak jadi lah. Taik palak punya lah. Taik palak. Kita bancuh dulu. Bancuh lah dah. Kita basuh dulu taik palak. Kita buang taik palak dulu. Taik palak lah ni.
Kabak lagi. Kita pancur lagi. Kau apa dia? Kita ambil kabak tadi ya. Panas guys. Panas guys. Kita pergi ni, pergi lain lah. Kali ni betul-betul jadi lah. Kalau tak jadi, ni maksud dia kabak ni memang taik lah. Kadar membuat acara orang. Tu dah guys, menggeledok orang tu. Oh, so guys, mai. Hai, ni betul-betul kuat guys. Belakang imam, belakang. Allah, kasut cabut. Kali ni betul-betul tak buat acara. Dia kalau kata dia kata pom tu, dia berpom. Dia lompat-lompat-lompat. Dia pom. Okay guys, relax tu. Ha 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 ha. Dia ada bunyi perak guys. So guys, alhamdulillah. Kita punya eksperimen menjadi ya. Betul-betul kuat ah. Mana ada punya botol? Mana botol? Hancur. Hmm? Apa? Tahu. So guys, alhamdulillah kita dah berjaya buat pakai botol kecil. Kita cuba pakai botol yang besar sikit. Kita masuk semua kabat yang ada. Let's go baby. Okay, kita bang dulu. Air 100+ tunggu. Kita pakai botol besar. Ni takut air tak tahu lah. Bancuhan dia kali ni memang mantap lah. Okay. Betul dia punya tudung. Betul ada buang anggur. Kalau kata tak bau ni tudung mual ni. Kita punya dari bau kita boleh tahu lah. Okay. Oh panas guys. Tangan aku basah. Okay. Tak bahaya mah dia mas. Kita kasi banyak-banyak lah. Tak apa man. Banyak-banyak sedap eh. Okey, kabat dah boleh awak tengok kabat tak ada apa. Okey, mai. Ayah asas panah, ayah ngepuk payah ni. Terus dia. Okey guys, lari guys. Okey. Juju sas sebilah. Kita tunggu dulu guys. Okey. Dia dah mula kembung. Dia dah mula kembung. Kita tengok guys. Kita tengok guys. Dia dah mula kembung. Kalau adik-adik nak cuba, perlu pantau ibu bapa. Dia tak bahaya mana. Tapi, bolehlah sekadar membuat acara. Okay. Dia dah mula kembung guys. Dia dah mula kembung guys. Oh. Botol besar memang dah lambat sikit. Dia nak kumpulkan udara tu. Memang agak lambat. Ha, dah. Dia beri. Ha? Tak cukup kuat kot. Sat guys. Kita kena... Woi, dah betul. Ya. Hmm? Mai. Mai guys. Dah suki minyak penangan. Tak boleh tu. Cekam betul-betul tu. Tutup cekang lah. Kita tunggu tu meletup. Kita perhabis lagi satu botol Fanta. Kita nak bagi meletup juga. Yang tu kita kurang kabat. Kabat dah habis, tak boleh nak buat apa. Kita katok ni kabat. Memang kuat gila. Tapi dia tak meletup. Bawa loyak merah guys. Ha? Oh. Gila-gila bos. Nah, ha? Keluar kita masukkan kabat banyak sikit. Pemilihan kabat tu penting guys. Untuk mewakili kontingen Malaysia. Palam lu guys. No hari man. Aduh guys.
Okay guys, kalau bunat dah masuk. Itu kena ambil ayak. Ya, ayak dia kurang. Kita pakai ayak taik guys. Ayak logik taik. Oh, panas hari jadah. Oh. Botol kecil guys. Botol kecil guys. Kita pakai ayak taik kali ni guys. Tak boleh bocok. Cah. Bocok. Bunyi boyak kencing tu. Tu itu. Jom. Habis. Dah. Wui, dah dia. Man. Okay guys, Rizman akan buka botol hujung tu. Jangan amat, ambil bawah itu apa? Bawah itu apa? Bawah itu apa? Bawah itu apa? Ambil yang unggul. Woi man, boleh macam lah. Okay, jangan je, buka lu, buka lu. Buka apa habis. Okay, dah akan pakai gas tu. Okay man. Okay. Wih, wih, tak boleh. Jangan. Tutup buku bang, buang. Main kau, aku. Nak pegang ni. Okay, apa tengok? Botol ayam tu jadi lagu tu. So, dia akan dia akan meletup tak lama lagi lah. Itu lagu tu. Okay, man. Hey. Okay, guys. Yang ni kita boleh pakai balik botol ni, Alhamdulillah. Tu, orang tengok dia jadi guna. Tu, hak tu kita dah takut tu. Tu, orang boleh ayam. Ambil, ambil. Hmm? Dua guys tu. Man, talok kau tu man. Kita akan pakai balik botol ni. Kita buang dulu lah logo ni. Haa. Botol ni padu. Siapa berani pergi buka? RM2,000 aku bagi. Berani man? Jangan man. Macam tak warni dulu. Kita walaupun dalam komando, kita tak warni. Nah. Kita pakai ayam. Ayam tai ah. Ayam cahaya logi. Okay guys. Okay. Ha. Alhamdulillah guys. Kita tunggu. Kita tengok jadi gua mana. Oh, gua betul-betul excited guys. Ha, tu dia. Nah dah guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kuanti situ guys. Alhamdulillah guys. So kita punya mission menjadi guys. Oh. Gila babengnya kuat. Oh. Nanti sampai sini guys. So dia lagi kuat berdua macam bolong tu. Sakit jantung. Tu, dia ikut lagi. Piong. Tu orang pergi ke sini. So, kita tengok. Kau gila macam tu. So, guys. Jom. Kita dah berjaya. Alhamdulillah. Kalau kita gagal tadi memang tak sempoi. So, cuma satu ni je lagi kita tak berani ambil. Sebab dia punya bentuk lain macam. Tengok. Huh. Man, man. Meledik tu. Sepak bang ya. Tutup cekang tu. Bodoh man. Moh. Main luruh man. Main luruh guys. Arre man bagi link kat aku. Arre si man. So guys, itu saja video aku untuk kali ni. Kita cuba buat orang kata bom tak bom, racun tak racun, tapi dia pakai kabat dan ayak dan botol. So ay, apa dia? So guys, thank you kepada Rizman Razak dan Dasuki Padu sebab menjayakan aku punya video untuk kali ni. Pada semua, jangan tiru aksi ni kepada adik-adik yang nak main. Perlu pantau ibu bapa lah. Kalau tak bisa main, jangan main sebab kalau dia tak meletup, kita pergi ambil macam tu, dia agak bahaya lah. Kalau boleh, isi-isi ayak bubur kabat paling jajuh. Kalau tak meletup, buat lain. So, mic pun dah luruh. Hari pun dah nak gelap orang kata kan. Dah nak dekat maghrib lah. So kepada apa semua, jangan lupa subscribe, like, komen, share. Sorong papan
tarik papan, sila tarik. Pawang dah. Let's go. Dah. Assalamualaikum.